No me alarma. Give me the weapon. Assalamualaikum. Kita bertemu lagi hari ini untuk kita bincangkan tentang action figure Predator. Tapi bukan Neka. Neka ni barang dah lama, so kita tak akan bincangkan tentang Neka. Kita akan bincangkan tentang 118 skill daripada Haya Toys. Kita akan kupas, kita akan bincangkan isu action figure 118 Super Articulation Super Detail daripada Haya Toys. Check it out. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk semua. Hari ini kita bertemu lagi untuk kita buat satu pembincangan dan review untuk produk terbaru daripada Haya Toys. Exquisite Mini Predator Jungle Hunter. Okay, sebelum ni untuk mengetahui semua, Haya Toys ada banyak keluarkan release yang lain sebelum Jungle Hunter. Predator-predator yang lain daripada siri Predator 2. VP kita rasa belum ada lagi. Cuma sekarang ni yang paling terbaru adalah Jungle Hunter yang movie nombor 1. Lepas ni mereka akan keluarkan yang Jungle Hunter juga, tapi yang jenis yang camouflage. Lepas tu ada Better Damage, lepas tu ada Water Emergence, dengan Predator 2 yang lain lah, yang akan lain akan ada juga. Tapi buat masa ni dia keluarkan dulu yang ni, dan kita akan review dulu untuk Jungle Hunter yang pertama ni. Okay, Haya Toys, seperti kita tahu dia bukan NECA, dia bukan NECA sebab dia scale dia 118. Kalau kita nak bandingkan dengan NECA, okey, ini adalah NECA. NECA 7 inch. Tapi dalam untuk Predator dia akan jadi 8 inch lah sebab dia besar daripada humans. Okey, scale untuk Haya Toys ni adalah 118. Bermakna dia dalam lingkungan 3 quarter punya scale ataupun 3.75 inch. Tapi untuk Predator dia akan jadi lebih kurang dalam 4.5 inch. So ini dia datang dengan bentuk dalam kotak lah, dalam kotak, ya, dalam kotak, packaging yang menarik. Kita ingatkan dia datang dalam bentuk kadet. Kadet kalau kita cakapkan 3 quarter punya series action figure, biasa dia akan datang dalam bentuk kadet macam ni. Dia kecil. Biasanya ada dalam lebih kurang dalam 1 2 3 4 5 6 7 7 ke 10 point of articulation untuk siri 118. Tapi yang mengejutkan, siri 118 daripada Haya Toys didatangkan dengan point of articulation lebih kurang dalam 25 point articulation, sama macam NECA, cuma dia kecil. Okay, kita unboxing, kita nak tengok macam mana Haya Toys ni punya quality. Tapi sebelum tu, kita tunjuk juga dia punya packaging. Okay, ini adalah Predator di Jungle. Dia tak tulis Jungle Hunter, tapi tulis Jungle. Exquisite Mini is a new standard setting series for 118 scale. Okay, dia featuring super articulation action figure under Haya Toys. Okay, production dekat China, Shanghai in China, dan dapat license daripada Fox Film. Okay, tapi pun dia tulis Predator. Belakang bawah Predator, tepi Predator, atas pun Predator, dan di mana kainnya Predator. Okey, kita buka untuk unboxing siri 118. Biasa collector dia akan buka daripada bawah, atas dia akan tinggalkan satu unsealed punya seal tape. Okey. Nesting dia gunakan plastik double plastik, ya, double joint plastik, so dia akan kekalkan
aksesori yang ada untuk figure ni dalam, jadi nampak kemas. Walaupun 1.18 tapi disebabkan kotak dia besar daripada 1.18, so kita rasakan figure ni bukan 1.18 sebab di kotak saja dia duduk setinggi hampir setinggi leka. Itu marketing plan untuk Haya Toys lah. Dia keluarkan scale 1.18 tapi dia besarkan packaging dia. Dia nampak lebih premium. Okey, dia ada figure, lepas tu dia ada dia punya spear, yang ni yang open, yang ni dia collapse. So dia ada dia punya stand, ini dia panggil connector untuk stand. Kalau kita collect semua figure Predator, kita boleh connect dia punya stand ni bawah ni, dia ada connector dia dekat sini. Ya, kita akan tunjukkan nanti. So dia ada alternate hand dengan ini spine and skull daripada Billy tak salah. Okey, so kita buka, kita akan tengok secara detail figure 1.18. Okey, inilah isi dalam dia. Dia ada The Predator, The Jungle Hunter. Boleh tengok detail eh. Detail daripada Haya Toys. Kita boleh rasakan dia bukan macam 1.18 mi standard lah. Ini satu super articulation, super details daripada Haya Toys. Boleh dibanggakan juga. Sebab kita jarang jumpa 1.18 dengan detail yang macam ni eh. Nampak dia ada ab crunch. Okay, swivel untuk tangan ada dekat sini pun ada ya. Dekat dia punya bicep ni pun kita boleh pusingkan. Tangan dia pun boleh boleh tukar, ini ball joint untuk leher, leher ball joint, leher atas bawah. Kalau tengok atas bawah pun ada ada joint ya, atas bawah pun ada joint. Jadi dekat leher saja dia ada 2 point. Even ya, yeah, dia boleh tarik keluar. Oh, macam neka. Macam 6 inch ataupun 7 inch punya action figure. Okey. Tapi pinggang tak boleh pusing eh. Dia cuma boleh pusing dekat bahagian ab crunch. Pinggang tak boleh pusing. Okey, even bawah ni pun ada ball joint, dia ada ball joint. Okey, dekat peha dia pun kita boleh pusing. Lutut double joint sebenarnya tapi tak boleh lipat habis sebab dia ada armor untuk dekat betis dia. Double joint. Dan untuk kaki dia, dia ada dia ada I think ada ankle kat bawah ni. Boleh pusing, cuma dia tilt dia sangat sikit. Sebab ada ball joint dia sikit, tilt dia sikit. Tapi still ada, still ada. Okay, blaster, blaster pun boleh gerak juga. Macam biasa, dia boleh tutup. Blaster ball joint eh, ball joint. Ah, tapi plastik dia ni lebih kurang macam neka, dia bukan ABS. So dilihat. Jadi tak ada masalah kalau kita pusing macam mana pun. Kalau biasa kalau tertarik pun, nah, dia akan tarik keluar lah macam ni. Dia boleh pop up keluar dan kita boleh masuk belit. Ya, yeah, dia boleh keluar juga, dia boleh attach. Dia boleh attach kat belakang ni. Dia buka. Oh, jatuh. Tapi tak apa, dia boleh pasang balik. Okay, so dia ada ruang untuk kita masukkan balik lah. Kan, even dia punya rantai tulang ni pun kita boleh cabut, boleh keluarkan. So, inilah detail daripada Haya Toys. Kalau tengok detail dia punya paint job pun agak memuaskan. Agak memuaskan. Even lining dia pun dia tak serabut. Dia ikut satu-satu pada bahagian mold dia. Ini boleh rasa, dia boleh feeling eh. Dia punya macam jaring-jaring ni. Dia boleh rasa. So line hitam ni memang dia ikut jaring dia. So memang kita rasa memang detail gila lah. Even satu-satu punya dia bahagian suara dia pun dia rasa lembut. Ya, material dia boleh tengok lah. Dia tak susah. Tak mudah untuk patah. Tak mudah untuk patah. Dia ikut teknologi Eka. Tapi dengan skill 1.18. So kelebihan Haya Toys ni adalah 1.18 punya skill. Kita chance untuk berdiri.
Kita cuba untuk berdiri tanpa stand dulu. Boleh. Oh, kita pasang dia punya backpack. Kita try pasang blaster dia. Sama ada dia boleh mampu berdiri dengan tenang atau tidak. Okey, dia dah masuk. So, kita boleh... Okay, masukkan balik. Okay. Tapi agak comel lah Predator ni sebab kita jarang tengok 118 yang detail macam ni. Okay guys, dia boleh berdiri dengan sendirinya. Okay, boleh tengok berapa ketinggian 118 berbanding dengan 7 inch daripada NECA. Nah, ini pun Jungle Hunter juga. Tapi Jungle Hunter NECA jangan dibandingkan dengan NECA sebab dia besar, so dia lebih detail lah, dia boleh buat lebih detail kan? Tapi 118 ni pun dah agak cantik lah, dia macam anak bapa. Looks funny lah, tapi okey lah, best lah. Okey, Hayatize ni walaupun dia kebaikan dia dengan detailing dia, lepas tu dengan dia appreciate point of application, dia buat benda ni lebih detail. Tapi sebenarnya ada sedikit kelemahan. Kalau kita tengok bahagian dia punya device ni, dia punya device ni sebenarnya tak sama dengan device NECA, tak sama dengan device dalam movie. Dia tak ada lilit dekat, macam dekat dalam Mahia Toys. Sebab device yang dekat tangan kiri dia ni adalah daripada Predator Elder. Mahia Toys telah menggunakan mold daripada Elder dia pasang dekat Jungle Hunter. So I think bukan ni saja, bukan device saja, dengan dia punya shoulder plate ni pun dia pakai Elder punya. So, nampakkan sedikit ada kemalasan dekat situ lah, dekat air atas. Dia reuse balik. Sepatutnya dia kena sculpt baru dekat sini. Okay, lepas satu lagi ialah body dia ni pun body daripada Elder. Kalau anda perasan dia punya stripe dekat tepi ni, ini bukan Jungle Hunter punya. Jungle Hunter kalau tengok NECA punya, bandingkan dengan NECA, bentuk dia lain. Bentuk dia macam tu. And, tapi untuk Elder dia sama, dia sama dengan Elder. So maknanya dia sekarang ni untuk Jungle Hunter dia telah pakai Elder punya body plate dengan tangan. Tapi Elder telah pakai kaki daripada Jungle Hunter. So dia reuse kat situ dekat balik. Jadi kat situ kita boleh nampak lah ada sedikit kemalasan lah daripada Haya Toys untuk hasilkan mold. Sebab Predator dia ada banyak je lah. Dia memang berbeza setiap satu. Satu lagi kalau kita perasan dekat kaki NECA, kalau anda perasan dia ada pakai satu macam sandal punya, ada tali. Maksudnya dia punya sambungan sandal dekat atas kan, yang perasan kan. Okay. Tapi dekat sini dia tak buat. Dekat Haya Toys tak buat. Tapi ada sandal punya mold tu ada, tapi dia tak colorkan. Sebab Elder dia tak pakai sandal. Elder dia memang berkaki ayam. So dia terbuat Elder punya paint job dekat sini. Ya, nampak dia ada sandal tapi dia tak colorkan. Boleh nampak satu line tali sandal dengan satu lagi plate untuk sandal. Itu adalah kelemahan Haya Toys. Tapi dari segi paint job dan detailing dia, dia terbaik lah. Figure ni ringan eh. Figure ni ringan. Dia sebenarnya tak boleh duduk dengan, tak boleh berdiri dengan stabil. Sebab kalau ada sikit gangguan, dia akan jatuh. Dia akan jatuh. Still akan jatuh. So, sebab tu disediakan satu plate untuk kita lekatkan di bawah kaki dia. Dia siap sediakan plate. So, kita boleh collect figure. Dan kita boleh show off dalam cabinet or shelf dengan mudah lah.
Okay, ini adalah connector untuk bahagian bawah ni. So dia akan connectkan antara satu sama lain dengan plate yang lain lah. Bila ada plate lain baru dia ketat, sekarang ni dia longgar. Okay, itu dia punya connector. Okay. Inilah skull and spine Billy. Still dia pamerkan dengan detail. Anda boleh lihatlah dia punya kesan-kesan darah yang ada daripada spine tu. Lepas tu ada macam kesan lebam tulang muka kan, siluan merah. Spine ni baru dikeluarkan daripada tubuh manusia, so kita boleh banggalah dengan detail high toys ya, yeah. Dia punya spear, collapse spear. Detailing agak hebat juga. Walaupun kecil 118, tapi dia punya detail pada setiap alatan yang dia buat memang cantik. Tak boleh buka, dia dah bagi dua, so kita boleh pakai salah satu. Bila kita nak pakai yang collapse ataupun yang tengah open. Okay. Plastik pun rasanya tak mudah patah. Dia boleh melentur dengan baik. Tapi tak bengkok. Okay, tak bengkok. So, bagus. Okay. More. Dia bagi alternate hand. Okay, guys. Boleh tengok. Tangan kiri dan tangan kanan. Tapi kalau kita perhatikan dia punya detail dekat tangan dia. Okey. Kali kedua hampir sama, tak ada masalah. Even tak patah tangan pun tak ada masalah. Dia pakai steel ball joint. Boleh tukar, boleh pakai. Dia boleh tengok detail setiap ruang yang dia buat, tak tinggal ya. Tak tinggal. So tak ada masalah, nak buka pun tak ada masalah, nak tukar dia punya tangan pun okey. Just pop up je. Tapi untuk alternate hand dia sedikit ketat. So anda perlu tekan dengan berhati-hati tanpa mematahkan dia punya sambungan dekat dalam. So far okey, tak ada masalah. Ya. Yeah. Haya Toys Jungle Predator Jungle Hunter, Predator Jungle Hunter. Okey. Inilah dia aksesori-aksesori dan figure daripada Haya Toys yang terbaru. Okey, tadi kita lupa nak tunjukkan apa yang ada dalam kotak dia. Kita ada cut stuff, lukisan Jungle Hunter. Cantik. Dan kita ada, ya, yeah, inilah katalog Haya Toys untuk Predator yang dikeluarkan. Okay, City Hunter. Setiap satu ada keluar dua jenis. Satu yang unmask, satu yang mask. City Hunter, Guardian Predator, Shadow Predator, Boar Predator, Warrior Predator, Elder Predator, ya. Yeah. Stalker Predator, Lost Predator, Shaman Predator and Scout Predator. So ini seri daripada Predator 2. The Collection Predator 2. So dikeluarkan katalog sekali, kita boleh tengok dan kita boleh try order kalau yang berminat. So, untuk hari ini, inilah review untuk Haya Toys 118 scale. So, kalau kita nak tengok dia punya ketinggian lebih kurang, ketinggian dia, ayah, 4.5 inch lah, almost 4.5 inch, almost 5 inch. Tapi dia ada sikit lah 4.5 inch macam tu. Sebab kalau figure biasa dia 3 quarter inch.
Okey, ini adalah figure 3/4 inch yang standard. 118 yang standard. So, kalau kita bandingkan dengan Predator, ni Dr. Alan Grant punya figure. So, Predator akan tinggi lebih kurang dalam 0.5 inch. So, standard lah. Predator memang lebih tinggi daripada manusia. That's why dia 118, dia agak besar sikit. Okay, selain daripada Predator, Hayao Toys ada keluarkan figure Robocop bulan Oktober ni, 2020, Oktober 2020. So, dia keluarkan figure Robocop daripada nombor 1 sampai nombor 3, Normal and Battle Damage. Selain tu, dia ada DC punya figures, so far Injustice punya DC, The Batman, Superman, Green Lantern and so on. So, selain tu, Predator. So, buat masa ni ada 3 filem yang mereka cuba keluarkan, dan mungkin akan lebih banyak lagi jika peminat berterusan minati seri 118 daripada Hayao Toys. Lepas sekian tu saja daripada kami. Selamat menonton. Jangan lupa subscribe, like dan komen. So kita akan bawakan lagi lebih banyak review toys akan datang untuk stok-stok yang baru. Okay. Terima kasih dan Assalamualaikum.